Heads! It's tails! Ready! Ready! First down! Ready! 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 Set! False start! Ready! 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 Set! Blue! 31! Blue! 31! Set! Cut! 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 Ready! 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 Set! Red! 32! Red! 32! Set! Cut! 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 Ready! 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 Set! Cut! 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 First down! Ready! Ready! Set! Cut! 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 Ready! Ready! Set! Cut! Ready! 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 Set! Cut! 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 Ready! Ready! Set! Cut! Cut! First down! Ready! Ready! Set! Hut! Hut!
Delay of game. Ready. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Set. Hut. Hut. Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Set, blue, 33, blue, 33, set. Hut, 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 hut. Ready. Ready. Set, blue, 34, blue, 34, set. Hut, hut. Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Fumble! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! First down. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready. Hut.
Ready! Ready! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Red! Ready! Ready! Set! Blue! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Red! Red! Set! Red! Red! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Ready! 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 First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Blue! 42! Blue! 42! Set! Hut! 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 First
Ready. Ready. Set. Red. 42. Red. 42. Set. Hut. Hut. Ready. Ready. Set. Green. 44. Green. 44. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Hut. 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 First down. Ready. Ready. Set. Hut. First down. Ready. Ready. Hut. First down. Ready. Ready. Hut. Yeah. Touchdown. Ready. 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 Hut. It's good. Ready. First. Ready. Ready. Set. Green. 41. Green. 41. Set. Hut. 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 Ready. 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 Set. Green. 43. Green. 43. Set. Hut. Hut. Ready. Offside. Ready. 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 Set. Hut. Hut. Fumble. Ready. Ready. Set. Hut. Hut. First down.
Ready! Ready! Hot! Ready! Ready! Hot! Ready! Ready! Hot! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! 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 Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Green! 34! Green! 34! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! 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 Offside! First down! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! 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 Set! Blue! 24! Blue! 24! Set! Hut! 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 First down! Ready! Ready! Set! Green! 32! Green! 32! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Blue! 33! Blue! 33! Set! Hut! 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 Ready! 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 Set! Hut! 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 Hut!
Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Hut! First down! Ready! Ready! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Hut! Interception! First down! Ready! Break! Ready! Red! Set. Red! Blue! Red. 23! Blue! 23! Red. Set! Red! Red! Hut! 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 Ready! Offside! Ready! Break! Ready! Set! Blue! 25! Blue! 25! Set! Hut! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Red! 43! Red! 43! Set! Hut! Hut! Ready! Break. Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Break. Ready! Set! Hut! Hut! It's good! Ready! Break! Ready! Ready! Set! Hut!
Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Red! 34! Red! 34! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Green! 35! Green! 35! Set! Hut! Hut! Fumble! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! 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 Set! Hut! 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 Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Red! Ready! Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! It's good! Ready! Ready! First down! Ready! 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 Set! Hut! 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 Ready! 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 Set! Hut! Hut!
Ready. Ready. First down. Ready. Ready. Set. Hut. First down. Ready. Ready. Hut. First down. Ready. Ready. Hut. Fumble. Ready. Ready. Hut. First down. Ready. Ready. Set. Hut. Touchdown. Ready. Ready. Hut. It's good. Ready. Ready. First down. Ready. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Hut, hut. Hut, hut. Ready. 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 Set. Hut, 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 hut. Ready. Ready. Set. Hut. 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 First down. Ready. Ready. Hut. Fumble. Ready. Ready. Hut. First down. Ready. Ready. Hut. Fumble. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready. Hut.
It's good. Ready. First. Ready. Ready. Set. Blue. 23. Blue. 23. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Blue. 24. Blue. 24. Set. Hut. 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 First down. Ready. Ready. Set. Red. 35. Red. 35. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Blue. 31. Blue. 31. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Hut. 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 First. Ready. Ready. Set. Hut. First down. Ready. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Ready. Set. Hut. Ready. Ready. Set. Hut. Ready. Ready. Hut. No good. Ready. Ready. Set. Green. 43. Green. 43. Set. Hut. Hut. Ready. Ready. Set. Red. 34. Red. 34. Set. Hut. Hut. Interception. First down. Ready. Ready. Set. Hut. Hut. First down.
Touchdown! Holding! Offense! Ready! Ready! Set! Hut! Touchdown! Ready! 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 Hut! It's good! Ready! Ready! First down! Ready! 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 Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! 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 Interception! First down! Ready! Ready! Green! Green! Hut. Green! Green! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! First! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Blue! 23! Blue! 23! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Green! 21! Green! 21! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! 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 First! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! First! Ready! Ready! Blue! Blue! Hut! Ready! Ready! Hut!
Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! It's good! Ready! First down! Ready! Ready! Set! Hut! Hut! Ready! Ready! Set! Blue! 24! Blue! 24! Set! Hut! Hut! First! Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! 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 Ready! Ready! Set! Hut! Ready! Ready! Set! Hut! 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 First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! First down! Ready! Ready! Set! Hut! First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Ready! Hut! Touchdown! Ready! Ready! Hut! It's good! Ready! Ready! First down! Ready! Ready! Set! Green! Encroachment! Ready! Ready!
Ready. Set. Red. 21. Red. 21. Set. Hut, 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 hut. Offside. First down. Ready. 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 Set. Blue. 41. Blue. 41. Set. Hut. Hut. Ready. Ready. Set. Red. 24. Red. 24. Set. Hut. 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 Ready. Ready. Set. Blue. 45. Blue. 45. Set. Hut. Hut. Intentional grounding. Ready. Ready. Set. Hut. Hut. First step. Ready. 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 Hut. Ready. Ready. Set. Red. First down. Ready. Ready. Hut. First down. Ready. Ready. Green. Green. Hot. Green. Hot. Green. Red. 42. Red. 42. Set. Hot. Ready. Ready. Set. Blue. Blue. Hot. Blue. Hot. Blue. Hot. Hot. Ready! Ready! Hut! First down! Ready! Ready! Hut! Ready! Offside! Ready! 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 Hut! Touchdown! Ready! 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 Hut! No good! Ready! Ready! Ready. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. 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 Set. Hut. Hut.
Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. First. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 First. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready. Hut. First step. Ready. Ready. Hut. Touchdown. Ready. Break. Ready. Hut. It's good. Ready. First down. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Break. Ready. Set. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. First. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready. Hut. First down. Timeout. Ready. Break. Ready. First down. Timeout. Ready. Break. Ready. Hut.
timeout. Ready. Break. Ready. Hut. First down. Ready. Break. Ready. Hut. Holding. Offense. Ready. Ready. Hut. Interception. First down. Ready. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Break. Ready. Set. Hut. Hut. Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 Ready. Break. Ready. Set. Hut. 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 First down. Ready. Ready. Hut. Ready. Ready.